Biarkan diriku dibasahi hujan, ku lepaskan pendangku. Hai Wak, kamu lambat. Tak apa eh. Macam mana ni dekatnya? Tak tahu, cari mata tapi tak dapat kok. Tak tahu. Nah, nanti dapat tu. Sabar. Nasib baik awak dengan saya kalau tidak. Tak tahu apa dia. Tak siapa ambil tang. Ya ke? Hmm. Ah, jom pergi jalan-jalan kat sini. Panas lah. Gani. Jom. Mengawalinya, jantungku berdebar saat kau menatapku. Jadi salah tingkah bicara sama. Awak siapa sih yang balik ya? Boleh awak? Oh ya ko, awak balik naik apa? Saya balik naik Grab je. Oh ya ko, sorry ya, saya tak boleh nak hantar awak nak ambil awak sebab saya pun naik motor je. Ah, oh, tak apa. Awak saya ada something nak bagi ya. Nak buat apa aku ni? Nanti senanglah kita check, kita call. Saya dah letak kat SIM lah ni. Awak ni kalau nak bagi pun, bagilah phone murah sikit ni, iPhone ni, mahal ni. Tak apalah. Sekejap lagi call, check. Bye bye bye. Awak! Hello, Wak. Ya, hello. Oh, jangan banyak cara lagi, kan? Haa, mesti ya. Ada satu tempat ni nak kata orang. Kalau awak nak ajar, boleh lah pergi hari. Oh, ya ke? Hari ni ya? Ya, hari ni lah. Okey, kerana kita saja saya pergi. Okay, bye. Okay, bye. Fon? Nama apa Fon? Fon ada kan? Sajalah saya beli untuk awak. Susah-susah ya. Thank you lah. Sama-sama. Ni lapar tak? Makan? Lapar lah juga. Tak lah. Apa lah yang tu tak makan? Biarkan diriku dibasahi. Awak buat apa kat sini? Awak boleh tanya saya buat apa kat sini? Siapa perempuan tu? Tu kawan saya. Gelak-gelak happy-happy macam tu kata kawan. Awak pergi mana sama ni? Saya chat tak reply. Saya call tak angkat. Awak ni pun faham lah saya. Semua saya pun dah kerja kan tadi.
Saya pun ada kerja sehari-hari. Saya bukannya macam dulu tak ada kerja. Boleh dah ambil masa dengan semua orang. Hidup ni mesti berubah. Awak kena faham lah benda tu. Berubah. Hidup yang berubah awak yang berubah. Dah lah awak. Saya malah nak gaduh. I have to go. Mengapa ku sering diluka? Mengapa ku sering diarah? Siapakah aku pada dirimu? Sering ku memujuk hatiku. Sabarlah wahai sang tangisku. Jangan kau ikutkan rasa sedihmu. Hari ini begitu tak berarti. Tak berjalan cepat seolah tak peduli. Lambat laun ku bosan dengan hari ini. Oh. Awak tunggulah. Awak nak apa lagi? Tak lah awak, biarlah saya explain dulu. Awak nak explain apa lagi? Saya dah move on lah dengan awak. Sebenarnya saya minta maaf dengan awak. Maafkan saya. Mana perempuan tu? Sebenarnya perempuan tu dia dah tinggalkan saya. Sebab tahun ni saya dah tak ada apa-apa. Maafkan saya. Saya dah lama maafkan awak. Tapi saya tak boleh lupa semula. Saya bagi harapan kat awak. Saya percaya awak. Tapi apa yang saya dapat? Maaf, saya tak boleh bagi peluang kedua awak. Mengapa ku sering diluka? Mengapa ku sering diarah? Siapakah aku pada dirimu? Sabarlah wahai sang tangisku. Jangan kau ikutkan rasa sedih.